السلام عليكم ورحمه الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبدُه ورسوله اللهم صلِّ على محمد وعلى آل محمد كما صلَّيت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد رب إشرح لي صدري وسر لي أمري وهل الأقدام من لسان يفقه قولي الحمد لله kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kita berkumpul lagi. Insya-Allah hari ini menyambung kelas pengajian kita berkenaan dengan kitab Fusul fi Usul Tafsir dan kita alhamdulillah pada kali terakhir kita berjumpa kita dah masuk pada tariqatul Salaf fi Tafsir, jalan salaf dalam pentafsiran in Al-Quran Karim. Dan kita kata bahawa mereka ni ada enam eh, enam jalan mereka. So kalau kita tengok maksudnya dia bila dia orang tafsirkan Al-Quran, mana dia salah satu di antara cara yang berikut. Jalan mereka jalan yang berikut yang enam itu Pertama mereka mentafsirkan dengan al-mutabiq yang bertepatan dengan lafaz. Okey? Uh, apa itu apa yang diletakkan untuknya bahasa Arab yang kita sebut itu uh, bila bila apa seorang al-tafsir tadi menafsirkan uh, satu kalimah atau ayat dengan apa yang seerti eh, seerti yang kita sebut tadi tu. Uh, berkenaan perkara ini. kadang-kadang uh, dia bukanlah uh, panggil apa menjadi kebiasaan mereka cuma kadang-kadang pada kalimah kalimah tertentu yang mungkin tidak dipakai atau jarang dipakai oleh sebahagian kabilah Arab. Jadi Arab yang lain pakai maka diorang akan sebutkan atau jelaskan. Okay. Dan apa dan eh uh, satu contoh kita ambil uh, cita, uh, apa firman Allah Taala surah Al-Ikhlas ayat ke-2 uh, kitab al Kitab yang Mustur. Mustur ai berkata Dahak dan juga kota ada Mustur ai maktub. Kan. Kemudian apa yang apa firman Allah Taala surah Al-Waqiah ayat ke-5 wa busatil jibalu bassa bussa ay futita di dihancur hancurkan akan gunung ganang tersebut. so itu kita kata kita ambil lah yang pertama yang contoh pertama dan juga apa al wadud meletakkan tafsiran tadi ke, dia terus kepada, kepada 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 hasil daripada apa yang telah firmankan. Contoh macam hari tu macam disebut kata al wadud apa al wadud terus dia terjemahkan al wadud ai muhibbu li auliyaihi dan ayat tu sebut pun uh, yang men yang menyay menyayangi siapa tak tulis tapi dia orang sayang mestilah pada orang-orang orang yang uh, dia apa dia dilindungi dia kasih dia. Uh, itu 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 dipanggil lazim mesti ya masa kita buat tu uh, kalau orang kutuk kita marah. Ha uh, itu logik dia. Okey. Kemudian uh, kita kita ambil contoh dia tu apa fazal tun tafakkahun tu pun masuk juga eh. Uh, Al-Waqi'ah 65 tu antara contoh. Okey. Okey cuma bila bila tafsir dengan lazim ni ada kita kita ambil peringatan ini berikan oleh pengarang buku kita dia kata tanbih eh peringatan dia kata apa datang daripada salaf tafsiran sebahagian sifat dengan lazimnya maka menyangka sebahagian pembaca bahawa ia adalah terhadapnya bahawa ia, bahawa salaf mentakwilkan sifat Allah taala ini adalah bukan betul bukan benar eh kerana asal di salaf adalah sifat Allah taala itu adalah hakikat tak, tak, tak harus untuk ditakwilkan. Apabila anda melihat seumpama ini, ketahuilah bahawa mereka tak mentakwilkan uh, kan, sifat tersebut. Kerana tak datang daripada seorang mereka pun mengingkari sifat. Dan tak ingkar apa benda sifat Allah Ta'ala. Tangan ke, wajah ke, tak ada satu pun dia ingkari. Okay, jadi, apa? apa? Uh, jadi, kena bezakan di antara uh, mengingkari sifat dengan tafsir dengan lazim. Dan apa, dan, dan, dan apa yang dilihat daripada salaf, yang uh, tafsiran sifat dengan lazim ni ia adalah takwilan terhadap sifat tersebut sebab mereka tak setuju dengan maksud sifat tadi kerana menyerupai makhluk dan sebagainya maka mereka alih alih terus kepada yang lazim sebab mereka tak nak terima hakikat bagi maksud atau pengertian nama atau sifat Allah Taala tu kerana itu ini mazhab apa apa golongan ini adalah takwil okey kerana ini mereka bersandar dengan tafsir mereka dengan lazim sifat berkata Imam Sayyuti Berkata para ulama setiap sifat yang mustahil hakikatnya mustahil hakikatnya maksud dia apa ikut akal. Ha, bukan ikut syarak, bukan ikut nas, bukan ikut pada pada syarak. Apa yang Allah Taala firman kan dialah. Apa kita nak nafikan pula? Tapi dikatakan mustahil hakikatnya kepada Allah Taala ditafsirkan yang lazimnya. Dan ulama yang dinisbahkan kepada mereka Imam Syafi'i ni adalah apa uh, pendapat ini adalah golongan ahli kalam di kalangan asy'ariyah dan selain mereka. Perhatikanlah fata'ammal dia kata. Ha. So remind betul Jangan sampai kita jumpa orang kata macam-macam ni Kita macam oh, oh Salaf pun cakap tak Salaf tak pernah buat sedemikian Macam mereka Tafsir lazim tadi Maksud mereka adalah Pasal pasal nak, nak menambahkan pemahaman sahaja Ada pun dari segi masalah penafian sifat Tidak berlaku dari mereka okay, Baik So ini kita masuk kepada ketiga Nombor tiga eh. Di antara cara salaf Dalam pentafsiran adalah yang ketiga at tafsiru wujuz makna Pentafsiran dengan juzuk makna. Ni ada kita sebut hari tu. Uh, waktu kita sebut naim ataupun uh, maun. Kan? Wa yamnaun al maun. Kan maun tu kata adalah pertolongan, ada kata ia adalah perkakas rumah yang tak dipinjamkan. So itu sebahagian maksud sebenarnya. Membantu orang yang susah, menolong orang yang dalam kesempitan. Itu uh, kalimah ma'un. Okay? Demikian juga kalimah uh, na'im itu salun la izin anin naim. Kan dari hadis nabi yang cerita tu nabi sebut ini akan ditanya bab makan minum. Dia para ulama kata tak semestinya itu bahkan lebih luas lagi Islam itu iman kita dapat juga akan ditanya Allah pendengaran, penglihatan Allah telah berikan, akal kita pun akan ditanya. So jadi bila bila tafsiran tu keluar daripada sebahagian salaf sebutan contoh-contoh uh, tu kan dia sebenarnya tafsir dengan apa? juzuk makna. Juzuk daripada makna tersebut atau dia hampir dengan tafsir dengan contoh. Tafsir dengan misal eh. Ha, yang nombor empat ni. Tafsir dengan misal. tu tafsir juzuk makna ni dia ada beza sikit. Okay, dia kata al-maksur bihi. Jadi maksudkan dengan tafsir dengan juzuk makna. Annal mufassira. Bahasa orang ahli tafsir tu. Yadkuru minal makna. Dia akan sebut daripada pengertian. Mana ayat Quran dia baca. Atau pengertian kalimah. Alladhi yahtamiluhu lafzu. Yang menanggung. Tanggung ia oleh lafaz berkenaan. Lafaz yang datang tu menanggung juz'an minhu sejuzuk daripadanya liadulla ala liadulla bihi ala baqil makna supaya dia menunjukkan kepada baki pengertian yang lain dia sebut sebahagian tapi untuk sebut pada ya baki makna yang lain mungkin yang ini lebih tepat kalau kita kata apa macam siratul mustaqim lah tafsiran siratul mustaqim jalan yang lurus yang mana apa seorang kata kebenaran, seorang kata Islam. Ada yang kata Quran, ada yang kata Muhammad SAW, ada yang kata Abu Bakar dan Umar. Atau para sahabat lah. So basically semua tu adalah juzuk makna bagi siratul mustaqim. Dia bukannya pengertian menyeluruh. Dia ada sebahagian daripada maksud tersebut. Okay. Baik. Uh, wa minhu dia kata uh, apa wa minhu tafsiru man fassara qaul, qaul uh, man fassara qaulahu ta'ala di antaranya adalah penafsiran siapa menafsirkan firman Allah taala dalam surah a uh, dalam surah jap kejap okay. dalam surah maryam ayat 31 ni kisah uh, nabi isa ketika dilahirkan dia bercakap dia berkata-kata uh, dalam buaya, dalam kandungan ibunya dia dah bercakap ni satu benda yang kita ikutkan sebenarnya satu keajaiban yang besar tapi mungkin ada orang bertanya kenapa walaupun Isa alaihi salam lepas jadi wasa dan sebagainya dia tidak dihormati oleh kaum dia sendiri. Ha ni kena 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 ada ke kefahaman sekena untuk terangkan sikit. Sebab Nabi apa Nabi Isa alaihi salam dia diutuskan di tengah-tengah Bani Israel, bangsa yang paling banyak dapat keajaiban pelik daripada Allah Subhanahuwataala. Zaman atuk nenek dia orang sebelum tu kan ketika mana berada apa Musa alaihi salam berjalan dengan mereka di padang pasir kan. Ini sebelum zaman Isa alaihi lagi, lagilah turun manna wasalwa dipayungkan dengan awan apa lagi keluar batu terbelah apa keluar mata air buat diketuk batu uh, tongkat Musa diketuk pada batu keluar mata air 12 ketuk ke lautan terbelah lautan mereka lintas. So kadang-kadang benda macam Yang kadang-kadang saya sering ingatkan diri saya dan kawan-kawan kita ni jangan suka cari benda keajaiban. Sebab once kita asyik ajaib-ajaib Lepas sekali kita rasa tak special lah benda tersebut Benda yang datang sekali-sekala tu Kita akan terasa dalam hati kita Benda tiap-tiap hari nampak Kita akan jadi macam tu lah ha, Macam Isa AS dia cakap Jadi dan, dan orang pula dan keluarga mereka Para Nabi ramai So kalau Isa Nabi yang kau kata Kau Nabi, pak saudara aku Nabi So kata, elah abang aku Nabi Faham tak apa jadi ha, Dia jadi hilang Rasa berkenaan dengan Sebab tu bila, bila, bila pada umat Muhammad SAW Allah Ta'ala tak bagi keajaiban tu jadi tiap-tiap hari. Sekali sekala ada waktu tu orang nampak dengan benar kan bulan terbelah sebagainya. Kan apa malaikat turun dalam peperangan ada. Lepas tu ada masa pula Allah Ta'ala bagi dua orang berperang malaikat tak turun. Kelang kabut lari ketika mana perang Hunain. So Allah Ta'ala bagi dan tak bagi tu jadi kita hati kita tak ada rasa macam terlalu confident sangat kan? kan? overestimate ke keupayaan kita sampai last sekali kita tak tahu kedudukan kita ni hamba Allah Taala Tuhan. Tu realiti sebenar. Lepas tu ada orang suka cek keramat-keramat. Ni last sekali tak dapat keramat belajar sihir. Tak dapat keramat, Beramal ramal agama tak jadi. Belajar sihir terus. Untuk supaya dapat rasakan keajaiban tadi dan banggalah. Tiap, tiap hari buat petik jari, petik jari jadi. Ha, itu salah eh. Lepas tu bila bila hari tu waktu tu time kita buat uh, Uh, daurah tentang kuburiah tu kan seorang budak tanya soalan tentang wali tu kenapa dia tanya dia nak definisikan pasal cerita tentang wali-wali hadramak tu mengarut tiap-tiap hari yang selak langsi yang tu ayam keluar daripada gambar semua tu itu wali hadramak lah tu hari-hari jadi ha, lepas tu dia, dia nakkan benda berkenaan dia kata jadi harus Itu bukan macam tu cara kita fikir Ha, dia tak buat hati. Tapi itulah realiti sebenar. Dia nakkan terjemahan wali tu dia nak apa? Kita bagi tafsir dalam Quran pun dia tak nak. Bagi tahu hadis Nabi pun dia tak nak. Sebab realiti bila Allah kata apa? Nabi kata, Allah Ta'ala kata, bila dah orang tu aku sayang, kuntusam unla dia bi. Aku punya pendengar yang dia mendengar dengannya. Wabasul dia bersubhi, melihatan dia melihat dengannya. Wabasul dia bersubhi, tangan dia menggenggam dengannya. Kaki dia berjalan dengannya. Walain sa'alani la'u'tiyanah. Kalau aku minta, dia minta apa? Aku pasti bagi. Tapi realiti yang berlaku adalah pada para ambiak. kan? Uh, ya, apa, nabi SAW, para nabi, para rasul, orang tak diberikan semua doa minta. Eh? Allah taklah beri kok kadar apa yang Allah taklah kendaki. Masa mereka masih lagi makhluk, tak boleh diktat Allah taala untuk buat benda macam aku nak. Jadi tak, tak, tak menangis dengan nabi SAW ketika nak minta ampun untuk mak dia, tak boleh. Minta izin Allah taala untuk minta ampun untuk mak dia, Allah taala tak bagi. Menangis nabi SAW. So basic dia macam tu para ambiak juga. Kan Musa ni sekarang dia minta boleh jadi semua. Tak adalah kaum dia kelang kabut punya tu. Tapi oleh kerana kadang-kadang ada, kadang-kadang tidak. Ha. Tapi kalau kita baca geng-geng Hadron Mok ni habis semua sekali. Semua wali. Bumi sejuta wali. Amboi. Kan? Okay. Salah. Semua wali kutuk. Ha, jenuh. Alakulihan tu kena faham. Okay. jadi kisah Nabi Ismail, eh, Nabi Isa AS ni Walaupun kita kita jelaskan ni luas sikit tajuk eh. So nak kena faham. Dia bercakap dalam buaian. Qala inni Abdullah atani kitab dia kata. Wa ja'alani nabiyya. Kan bila mak dia tunjuk pada dia dia kata, "Qala inni Abdullah." Dia kata, kata dalam dalam kandungan mak dia, "Aku ni hamba Allah." al-kitab. alkitab nak beri aku kitab. Wa ja'alani nabiyya. Dan Allah jadikan aku ni seorang nabi. Sebab tu dikatakan uh, dua Nabi yang dilantik sejak kecil. Isa dan juga Yahya. Isa dan Yahya sejak kecil lagi dah diisytiharkan sebagai seorang Nabi. Ha, berbeza dengan Nabi-Nabi lain, cukup umur tertentu baru dilantik. Ini satu-satu fakta daripada Al-Quran Karim dan juga hadis Nabi Muhammad SAW sendiri. Okay. So, jadi antara dia kata, وَجَعَلَنِي مُبَارَكًا أَيْنَمَا كُنتُ Ayat 31, surah Maryam wa ja'alani mubarak anayma kuntu dan dia jadikan aku diberkati di mana saja aku berada okey qala okey apa ada ahli tafsir kata qala mubarak an muklaman lil khairi aynama kuntu aku menjadi petanda ataupun uh, penunjuk petunjuk bagi kebaikan di mana saja aku berada maksud dia mubarakkan tu petunjuk atau tanda bagi kebaikan di mana saya aku berada. Wa hadza juz'u musammal mubarak. Ini satu bahagian eh. Maksud diberkati tadi untuk jadikan dia, dia tanda atau petunjuk bagi kebaikan di mana dia berada. Ini satu part daripada maksud diberkati. Okey. Fal mubaraku sedangkan mubarak yang diberkati tu kathirul khairi fi nafsihi. Dia adalah yang banyak kebaikan pada dirinya. Alladhi yasuluhu li ghairihi ta'liman aw nusha yang dia dia menghasilkan untuk selain dia dari segi pengajaran atau nasihat wa iradatan wa istihada dan kehendak serta kesungguhan maksud dia kebaikan dia ada tadi orang lain akan dapat belajar daripada dia dengan nasihat dengan tunjuk ajar dia dan kehendak dia semua sekali berkat apa dia nak semua keberkatan Itu maksud dia walaupun sebenarnya maksud dia kesungguhan itu tapi bila sebagai mereka menafsirkan dengan muallimanil khair Aku ni petunjuk atau pen, apa petunjuk atau penanda ataupun pengajar bagi kebaikan di mana aku berada. Itu satu part dari maksud diberkati. Eh? Satu part. Sebab kalau tidak maksud sebenar diberkati itu adalah yang banyak kebaikan pada dirinya yang terhasil eh untuk orang lain kebaikan itu secara dia ajar atau nasihat atau kehendak ataupun kesungguhan. Mana orang lain pun dapat kebaikan daripada dia. Ha, itu pun diberkati. Macam kita kata macam apa, berkat ni kan. Uh, kadang orang sebut tak makan. Makan kan. Kan Nabi kata kamu tak tahu pada suapan mana ada keberkatan. Kan Nabi suruh kita jilat jari kita. Dan bersihkan. Uh, apa, dengan jilatan. Dan bahkan Nabi kata kalau jatuh kutip balik. <laughs> ni, ni benda yang kadang-kadang apa. Uh, saya ingat. apa Banyak orang tak beramal sangat benda ni. Jatuh-jatuh biar. Nabi kata kutip sebab syaitan akan hadir bersama kita pada semua keadaan kita. Hatta kita makan pun. Dalam hubungan isteri pun, kita masuk tandas pun, baca Quran pun dia akan datang, dia akan hadir. Nah, tapi ketika mana yang apa keadaan ketika mana apa kita makan tadi Nabi ajarkan kita, antara Nabi sebut tu adalah masalah berkenaan. Yang mana kalau jatuh tu ambil jangan bagi pada syaitan makan. Bersihkan apa yang kotoran makan. Sambung. Buat macam ni masuk hotel orang jeling kot. Kan? Apa hal mamat ni? Kebulu sangat ke kan? Apa lagi jilat jari lagi lah. Jilat jari. Nabi suruh jilat jari. Nabi kata kamu tak tahu pada suapan mana ada keberkatan. Mungkin pada yang sikit jatuh tu lah yang ada keberkatan. Dan bila berkat tadi, yang kita faham, pada sudut makanan ni sebagai kan, dia jadikan kebaikan pada diri kita. Maksudnya kita akan rajin. Ibadat, cergas, sihat, kan, terhindar penyakit. Semua sekali akan datang dengan tajuk itu. Ha? Sudu ke jilat sudu lah? sudu. Nak bersih. Jangan biarkan kan? tapi kalau pisau steak tu jaga-jaga sikit lah luka lidah. kan? Gitu lah kan? Jilat-jilat pisau kan orang, orang, kata pahal pakcik ni kan? Itu tu, tu masalah jugalah. Tapi secara keseluruhannya, adab tadi kan? yang mereka kata berkat. Kadang-kadang orang kata keberkatan kan? Belajar sikit dapat banyak. Ni ayat biasa geng-geng apa? Tahu lah saya belajar kat, kat, kat sekolah agama tu. Ini ayat biasa di, diajar-ajarkan lah. Belajar sikit, dapat banyak. Tak belajar langsung, tapi pandai. Ha. Orang suka macam ni kan. Sedangkan, sedangkan hadis Nabi kata, Wa innamal ilmu bita'allumi. Ilmu hanya dengan belajar. Nabi sebut, Wa innamal ilmu bita'allumi. Jadi banyak orang dia nakkan ilmu tanpa belajar. Duk dan diam, tiba-tiba pandai. Ha. Tapi ala kulihal maksud, tak tahu, saya tak faham juga lah. Kadang-kadang geng-geng ni boleh sebut kan. Separuh orang dia kata Tok Guru dia hafal hadis dan sebagainya kan. Kita duduk dengar, duduk kumpulan, duduk dia punya ceramah. Tak ada hadis pun sebut. Itu <laughs> masalah juga lah. Hadis macam ada hadis ke tak ada hadis. Tunggu hadis tak ada hadis. Allah Alam. Tapi surat asal dia keberkatan tadi. Ha, ini masalah dia. Kadang-kadang ada orang fikir macam macam Nabi SAW. Eh. Nabi SAW ketika baginda uh, dihantar menyusu di uh, Bani Sa'ad. Kan halimatus tu Sa'adiyah tu Halimah daripada Qabilah Sa'ad. Dan, uh, mana ketika tu memang dia dapat lihat keberkatan Nabi SAW. kan apabila Nabi datang tenakkan dia orang keluarga yang Nabi tinggal tu uh, dia jadi apa gemuk makan apa susu banyak orang-orang lain punya kambing dan ternakan semua kurus uh, Tapi tu nampak keberkatan dia kata Kerana kebaikan yang ada pada dia sampai pada yang lain uh, tapi kat sini dalam konteks ni uh, tafsiran ni dengan juzuk mana dia sebut mualliman lil khairi mengajar kebaikan itu satu part sebenarnya. Sebab so, kalau tidak kalau tidak berkat itu bukan maksud hanya mengajar. Wujudnya nabi dan contoh dalam kes keluarga tadi kan dah cukup untuk berkat. Ha, yang apa yang terhasil. Ya, Allah, Allah tapi kadang kadang oh, yalah, mungkin geng-geng ni dilihat berkat duniawi. Yang dia lihat yang orang tu datang kan lepas lepas ustaz tu datang, ush. Habis tempatnya semua, ush. Tahulah aman damai, tak ada perompak. Ha, ini kadang, kadang ada orang tengok yang tu. Ada sempat lu dekat mana? Kat Putrajaya. Dia dia ada kepercayaan pelik tau. Lepas dia cakap benda tu saya tak saya, dah malas datang kelas esok. Dia kata ustaz datang je hujan, ustaz datang je hujan. <laughs> saya kata kan, bahasa kat sini saya datang dengan aja. Jadi dia don't start develop tau. Kepercayaan pelik. Pada ustaz bukan datang motor murah pun motor mahal. <laughs> Kalau motor motor murah datang kan. Kita faham lah kan. Motor cabuk datang kan. Motor hujan. Okey lah. Ini tidak kan. Dia pelik. Dia, dia, masyarakat Melayu kita mistik banyak sangat. eh? Eh? Itu ayah berkai guru ayah. Ada ah, guru habis ni. Ayah. Tak tinggal sikit pun. Lebih buat balik. Soalan kuliah maksud yang Isa AS kata wajah Allah ni mubarakan air nama kuntu. Dia jadikan aku diberkati di mana saya aku berada. Isa uh, cakap macam tu. Ulama tafsir ada yang tafsirkan dengan mualliman mubarakan ay mualliman lil khairi aynam kuntu. Aku menjadi pengajar kepada kebaikan di mana atau petunjuk kepada kebaikan di mana saja aku berada. Okey, jadi itu itu yang yang ditafsirkan. Tapi bila kita kata ini juzuk daripada nama diberkati. Sebab al-mubarak kasirul khairi fi nafsihi dia adalah yang banyak kebaikan pada dirinya. Orang tu dikatakan mubarakun banyak kebaikan pada dirinya yang aladiyah sulil ghairihi ta'liman atau yang kebaikan tadi akan terhasil pada selain dia secara apa dia ajar atau dinasihat atau kehendak dia untuk dia orang ataupun kesungguhan dia untuk buat orang kebaikan tu akan sampai pada mereka. Ha, itu maksud yang dipanggilkan apa kebaikan tadi. Apa apa berkat tadi. So lebih luaslah. So bila kita lihat kat sini yang ditafsirkan oleh sebahagian mereka hanya satu juzuk. Macam saya sebut tentang apa? Suratul mustaqim tadi lah. Seorang kata kebenaran, seorang kata Quran. So semua sebenarnya dia saling melengkapkan satu juzuk daripada pengertian siratul mustaqim tapi bukan kesemuanya. Sebab so, siratul mustaqim tadi kita kata kebenaran yang itu iaitu Islam, yang Allah tak terima kecuali Islam. Yang Islam ni tadi dia merujuk kepada wahyu Allah Taala iaitu Quran dan Quran tadi hanya kita fahami dengan sunnah. Yang sunnah Nabi tak diketahui kecuali dengan nukilan para sahabat kepada kita. So basically semua tu adalah satu. Cuma dia orang terangkan juzuk daripada pengertian keseluruhannya. Okey. Keempat. Arabiu keempat at-tafsir bil misal. Cara tak salah pula berikutnya yang keempat adalah pentafsiran dengan contoh. Okey. Ini yang kita sebut maun tadi dan juga naim yang kita sebut awal-awal tadi eh. Ha ini kat sini duduk dia contoh. Tafsir dengan Contoh, dia bukan yang ke, maksud tapi sebahagian daripada maksud berkenaan. Contoh, -contoh dia eh? baik. Qad wa qad marra dhikruhu fi ikhtilaf at telah berlalu uh, sebutannya dalam percanggahan yang kepelbagaian. Yang kita percanggahan pelbagaian ni ada empat jenis. Ingat tak ingatlah tu. Tunggu tak ada exam, kalau ada exam gagal. Kan dia apa eh uh, tafsir tanawwu ni kan dia ada empat cara kan mana seorang tu yang kata perkataan yang soal tafsir tadi uh, dia menyebut macam kisah satu lah dia sebut apa yang dia sebut tadi bukan kawan tu sebut tapi dia kata uh, benda tu apa mempunyai maksud yang sama itu bila sebut siratul mustaqim uh, yang ni kata Islam yang ni kata Quran dia balik pada satu okey kedua uh, apa sekali tafsir tadi menyebut Juzuk dari makna yang kita bincang itu ma'un uh, Ada sebut dengan bantuan perkakas dan sebagainya Ataupun na'im dengan Islam, iman Ataupun penglihatan, pendengaran akal Ataupun dengan makan minum yang kita dapat okey tu, tu, Kemudian yang ketiga uh, Tafsir ni adalah uh, Bahawa kalimah tu dalam bahasa Arab punya dua maksud Macam yang apa uh, Walai'idha uh, as'as Di malam bila dia datang dan pergi So jadi seorang kata datang seorang kata pergi Tapi punca dia tadi tak nak Tadi sebab apa? Sebab lafaz tu tadi dipakai dua-dua Ataupun lafaz yang datang seperti kuruk Wal mutallaka tiata rabbas nabi anfusihinna salah sata kuruk Wanita yang diceraikan menahan diri daripada berkahwin Tiga kuruk Kuruk tu apa? Separuh mereka kata suci, separuh kata haid Dan kalimah tadi yang dipakai tiata nak uang jugalah Sebab kepelbagaian tadi sebab kalimah tu asal Lepas tu yang ketiga, yang keempat yang kita tak mereka sebut dengan yang seerti. Yang kita buat nombor satu. Je. Kalimah yang seerti. Dia sebut kalimah tu tapi seerti dengan. Ha, jadi empat. Kita sebut dengan empat bentuk tidak kita tahu. So dalam tafsir dengan contoh ni kita ada sebut sebut itu. Bincangkan uh, tentang yang nombor dua. Yang nombor dua. Dia adalah berkaitan dengan uh, disebut contoh daripada keseluruhan maksud yang disebut daripada kalimah Al-Quran itu sendiri. Kalau Al-Quran datang so orang sebut contoh masing-masing. Okay. Itu contoh yang disebutkan. Dia kata kat situ dah sebutkan. Uh, dia kata... Okay, betul. Sama lah. Okey, baik. Wa min am silati yang lain adalah Qauluhu subhanahu wa ta'ala Surah Allah subhanahu wa ta'ala Dan surah Hud Ayat 114 114 yang ada uh, ayat berkenaan uh, Allah Ta'ala sebut innal hasanat innal hasanati yudhibun as Sesungguhnya kebaikan-kebaikan itu menghapuskan keburukan-keburukan. Zalika -keburukan. dzikra lil dzakirin. Uh, uh, itulah peringatan untuk orang yang beringat Di ayat, ayat awal ayat dia Akim salat atau tarafain nahar Dirikan salat pada dua penjuru siang Mendapat terbit matahari Dapat terbit matahari Wazulafa minal lail Dapat tengahan waktu malam Kemudian Innal <tikirin> hasanat yudhi minal Kebaikan-kebaikan itu menghilangkan keburukan Keburukan ya, Ayat ni datang Uh, bila seorang lelaki jumpa Nabi SAW, dia kata usib tu Dia aku terkena ciuman. Tak tahu siapa cium siapa. Dia cium perempuan. Jadi jumpa Nabi SAW, minta supaya dihukum. Dia dia tercium perempuan ke? Tak tahu macam mana cerita dia, dia tercium lah. Aku terkena ciuman, dia kata. Dia jumpa Nabi, <coughs> nak minta hukuman, apa nak kena? Zina ada sebat. Ada Ada rejam cium apa, -apa ada apa-apa. Ha, Di sini ada dan dalam Islam sebenarnya ada perkara-perkara tertentu yang tak disebutkan uh, kadar atau jumlah uh, panggil apa uh, hukuman. Atau contoh macam rasuah. Tak ada disebut. So Allah Taala janji lagi teruk kat akhirat nanti riba. Ada lagi Allah Taala janji kan. So kadang, kadang ada orang dia kata macam kenapa tak bincang tajuk ni? Sedangkan benda tu dah memang besar tapi tajuk dia memang tak ada. Saya ingat sekali dulu lah kot bila bincang tajuk masalah kecurian kelas mana entah banyak kelas ingat nama. <laughs> ya okey jadi okey ada kelas kelas ni kot. Islam taklim kot. Ha. Jadi waktu tu cerita a uh, uh, berkenaan dengan a uh, sebahagian perintah Allah Taala ni dia datang dengan uh, suruh kita buat jangan apa suruh kita jangan buat atau bagi kita pilihan uh, untuk buat atau tak buat. Okey sebahagian perintah Allah Taala pula dia jadi sebab untuk satu perkara contoh macam kecurian untuk potong tangan. Mana kalau kita curi, maka potong tangan. Hukum potong tangan. Cuma curi tu dia ada kadar dia. Saya sebutlah masalah tiga syarat untuk potong tangan. Kadar, barang dicuri tadi mesti lebih daripada 1 4 uh, dinar. Yang ni lebih daripada ah uh, lebih 1 4 dinar. Mana 1 4 dinar ni kalau 1 gram lebih lah. 1 uh, dinar 4.25 gram dua satu apa satu apa satu perempat daripada dinar tu 1. berapa saya tak ingat. Uh, dia dia kena bahagilah sendiri kali. Uh, okay. 4.5 gram tu bagi 4. So dapat jawapan uh, berapa jumlah uh, untuk protein uh, potong tangan. Kedua masalah barang tu kena dipecahkan. Mana dalam peti kita pecah orang tu pecahkan, pintu kita dikopak masuk dia. Ya. Kalau kita letak kat luar dia curi dengan macam tu. Dan bukan tak kena hukum, tak boleh potong tangan. Ha, ini tak boleh nak potong tangan, kena dia pecah. Kemudian yang ketiga, dia tak mencurikan lapar. Jadi akak tu dia tanya soalan, dia kata habis tu macam menteri-menteri uh, mencuri ni macam mana kan? <laughs> saya kata masalah, ada satu benda tak boleh potong tangan sebab kita dah bagi kunci kat dia. Faham tak? Kita bagi kunci kat dia, dia ada kunci rumah kita. So dia ambil barang dari rumah tadi. Dia dia panggil ikhtilas. Waktu saya belum belajar, dulu saya pun tak puas hati. Saya kata pahal tak boleh potong tangan. Lagi banyak kot dia curi bilion-bilion kan, juta-juta. Ha, tapi cerita dia pasal kita bagi kunci kat dia. Kuasa tadi. Macam orang yang pegang kunci kita, kan, dia buka tanpa perlu pecah, kita percaya dia, dia dia, dia uh, pecah amanah, tak boleh potong tangan. Hukuman lain ada. Hakim boleh tengok apa patut dibuat. Tapi kadang untuk potong tangan tak lepas. Saya kata begitu. Ha, walaupun nilai melebihi. Sebab cara kedua tadi dia kena pecah. Kalau kita dah bagi kunci, pecah benarnya. Faham tak? Ha, so kita kita jaga, -jaga sikit bab ni. Ha, cukup cukup syarat boleh potong. Kalau cukup tiga syarat boleh potong. Kalau dia koyak kan? Seluar. Kalau kita tak tutup, kita tak butang. Salah kita lah. Tengah nganga, nampak kan? Contoh macam kita pakai backpack, letak handphone sebelah. Tengok-tengok-tengok -teng tu kan? Lepas tu orang tu ambil. Ha, tak kena? Dia tak dapat potong tangan. Dia boleh hukum lain, terajang ke sepak ke tapi Maksud <laughs> dia hakim mahkamah kan tentukan hukum yang selayaknya Potong tangan tak boleh Faham betul tu, ni? ni masalah yang banyak orang tak tahu ni Dia bising, dia kata apalah hudud sekian sebagainya tak potong tangan menteri Asal semua yang pergi balik ni gelap-gelap <laughs> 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 Okay Alakulia <laughs> saya. Ha, ya, okay. tapi, tapi cerita dekat situ kan. Nak faham kan? Dia mesti pecah. Kadang, Kadang dia kata orang tu tak ni. Macam kalau kita letak butang, kita lock kan? Kita ada butang kan, Zak? Dia buka butang tu. Ha, yes. Ceroboh. Dia kena pencerobohan berlaku. Zaman dulu saya ada macam orang buat pisau tau. Baik tangan. Perempuan buat pisau, dia, dia kerat. Ha, macam tu yang kena. Syarat. Satu syarat cukup dah. Ha, kena kira pula barang ha, barang itu cukup tak. Kemudian yang ketiga lah. Lapar ke tidak. Jadi benda ni kadang-kadang benda macam ni cakap eh. Uh, dalam kes tadi lelaki tu dia cium perempuan. So dia tak tahu apa hukuman dia kena. Antuk kepala ke dinding ke, lempang mulut sampai berdarah ke, apa nak buat? So dia pun jumpa Nabi SAW kan. Dia kata aku terkena ciuman. Nabi diam. Nabi diam. Bila Nabi diam, Nabi Allah Taala turunkan ayat ni, ayat 114 surah Hud. Yang berbunyi Akimis solata tarafain nahar. Dirikan solat pada dua penjuru siang. Wa zulafan minal lail dan tengahan malam. Innal hasanat. Kebaikan-kebaikan itu. Yudhihib nasayyiat. Menghapuskan keburukan-keburukan. Zalika -keburukan. zikra lidza. Kini itu peringatan bagi orang beringat. Nabi pun kata dengan dia pergi solat. Nabi kata solat. Ah, ha, di sini yang awak pernah dengar orang kata solat taubat. Ha, di sini yang sebenarnya salah. Sebab solat taubat. Sebab Nabi suruh dia buat ibadat. Ganti balik benda salah dia buat dengan ibadat. Lepas tu solat. Kenapa dia kata solat taubat? Lagi solat. Lepas tu dia kata, maksud dia, bila ayat tu dibaca kan, maksud dia bila solat dilakukan, apa dosa yang kita buat boleh dihapuskan. Selagi bukan dosa besar, eh? boleh dihapuskan. Jadi dikata, Ya Rasulullah, untuk, untuk aku saja ke? Nabi kata, untuk umatku sampai kiamat. semua umat, umat, umat Muhammad dapat kelepasan ni. Dalam hadis Nabi, Nabi sebut juga wa atbi alhasanati sayati tamhuha susulkanlah uh, kebaikan kepada keburukan kamu akan padamkan keburukan tersebut betul kan bila-bila kita lihat macam taubat kan antara benda yang kita ingat orang kata taubat berhenti buat tak dia tambah lagi kana ilayhi tabu wa amanu wa amilus salihat orang bertaubat ni tambahan kena amal soleh ganti balik benda lepas yang dia tak dia dia masa yang dia buat lara tadi ganti dengan buat ibadat pula ah tu betul tu baru taubat yang benar Bukan taubat dia diam, nangis-nangis seorang, nangis-nangis. Tak jadi apa-apa. Nangis bukan ibadat. Nangis semata-mata bukan ibadat. Menangis kerana takutkan Allah Ta'ala, ya. Tapi dia akan kena ada tindakan lah pula. Dah takut Allah Ta'ala nangis-nangis, betul buat kerja. Duduk diam. Ya. Kenapa ni bang? Solat tidak tak? Nangis je. Ha, masalah juga kan? Takut tu tak, takutkan Allah Ta'ala tu, ya. Ibadat. Nangis kan? Air mata tu mengalir kan? Memang ada apa? yang dalam tujuh golongan yang dipayungkan Allah Taala hari kiamat nanti rajulun zakarullah khalian fa fadat ainah seorang lelaki yang ingat Allah Taala secara perempuan samalah ingat Allah Taala secara sembunyi-sembunyi bukan depan orang ramai lalu mengalai air mata dia mana, maksud dia itu boleh juga tapi masalahnya dia adalah sebahagian daripada kesan atau apa tanda nak jadi ibadat menangis saja tak jadi ya? menangis saja tak jadi kena ada ibadat juga Mungkin juga hadis Nabi yang lain kata apa? Takkan takkan berkumpul dengan api neraka dua mata. Mata yang berjaga fi dan mata menangis kerana Allah. Dua tu je. Ha, tu kena ialah kena ada kerja lah nangis saja tak idea benda. So, jadi bila bila kata lelaki tadi dia dia tanya Nabi SAW. Nabi kata apa? Uh, pergi solat. So, jadi kat sini kadang-kadang ada orang sangka bahawa Nabi suruh solat taubat. Ha, ini yang orang sarankan solat taubat dengan kaifiat dan cara sedangkan tidak ada daripada Nabi SAW sebarang cara untuk solat taubat Nabi tak pernah ajar cara solat taubat apa nak baca surah apa nak baca kan yang ini cuma dia solat je so cuma dia kata, dia fahamlah buat benda baik akan hapuskan keburukan so dia kata ini untuk aku saja Nabi kata tak, untuk umatku sampai kiamat okey so kila dikatakan ini contoh dia kila dikatakan al hasanat al hasanat al hasanat tu adalah As-salawat, solat, solat. Sebab kebetulan Nabi SAW suruh dia solat. Maka dalam ayat tu kata, Akimis salata tarafayin nahar. Dirikan solat sepanjang pertengahan siang. Daripada terbit matahari sampai terbit matahari. Ha, dirikan solat di waktu itu. Wazulah familia dan pertengahan malam. So from that ayat, memang saranan dia adalah solat. Tapi kalau kita baca hadis Nabi SAW, boleh dikatakan semua ibadat-ibadat yang kita buat adalah penghapusan bagi dosa. Wuduk kita buat akan gugurkan dosa kita. Langkah kaki kita ke masjid. Hilang satu pahala, eh, tambah satu pahala, hilang satu dosa, naik satu darjat. Kan? Demikian juga sedekah yang kita berikan. Apa lagi? Semua benda tersebut adalah perkara yang menghilangkan atau menghapuskan akan dosa. Demikian juga apa macam baru ni kan apa? Uh, puasa pada hari Ashura, hari Arafah, puasa Ramadan. Apa lagi ya? Uh, apa uh, umrah kan haji kan semua sekali datang dengan penghapusan bagi dosa sebab tu uh, hasanat tu boleh dikatakan the whole hasanat lah every ibadat tapi ketika dalam tafsir tadi ada dengan mereka ni sebut solat okey wakilah ada kata pula dia kata qaulur rajuli Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kata-kata seorang lelaki tu maha suci Allah segala puji bagi Allah tiada tandingan Allah dan Allah adalah yang, ter yang terbesar ini pun datang hadis Nabi yang sangat sebutkan bahawa kalimah ini menghapuskan dosa menambahkan pahala menghilangkan menaikkan satu darjat okay, menghilangkan dosa kain akan dipadamkan dosa-dosa kita kerana lafaz kalimah-kalimah tasbih takbir tahmid dan juga tahlil apa nak tanya apa Memang lafaz-lafaz ni tadi perlukan kepada pemahaman. Balik pada asal banyak orang bertasbih menyucikan Allah Taala tapi tidak menyucikan Allah Taala dengan benar. Contoh macam kumpulan contoh macam golongan ahli kalam. Nak bersihkan Allah Taala sangat sampai dinafikan Allah Taala punya sifat. Salahlah. So basic macam orang kata lafazkan la ilaha illallah tapi dia, dia pergi minta tolong dengan wali. Hilanglah kalimah la ilallah tadi. So basically kalau ikutkan pada pada tajuk tasbih, takbir, tahmid dan ke tahlil tu memang kena faham maksud. Ini bukan iklan lah. Tapi siapa yang nak, nak nak follow boleh tengok dalam apa dalam uh, kelas uh, doa dan zikir yang yang di apa dalam al khadim punya website apa YouTube kita buat siap uh, kami besok lah. Saya sebenarnya datang sini saya ngajar kat sana dulu. Sampai uh, 8 sampai 9. Ah uh, pukul 9 saya lari sini. So, <laughs> Sesengah hari kita kelas sini kan. Uh. Jadi siapa-siapa tengok situ kita ke kebetulan kita sedang bincangkan tajuk empat kalimah yang paling orang, -orang sukai. Itu subhan subhanallah, alhamdulillah, wala Allah, akbar. itu empat kalimah orang tak paling sukai. So dia mula dengan tahlil, terangkan kelebihan fadilat kalimah la ilaha illallah. Kemudian sekarang tasbih. Satu kelas lagi habis. kemudian nanti tahmid, kemudian kemudian dengan takbir. Dia, dia pecahkan pada pada susunan tersebut. So memahami mestilah. Kan balik pada asal atas syahadah kita kalau kita lafazkan cakap mulut saja. Jadilah kita seorang Muslim yang ikut bakar. Kan? Muslim geografi, iman geografi. Yang kadang-kadang tak tahu. Kenapa Islam tak tahu? Kadang-kadang satu soalan tadi kebetulan apa ada kelas dengan satu tempat. Dia, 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 dia tanya benda tu. Dia kata pasal bila bincang tajuk uh, menghadapi kematian. Sakatul maut. Kan orang tu kan datangi. Tak kira. Tapi bukan semua orang. Ikut kepada penjelasan Ibn Taymiyyah Rahmanullah. Ada orang datangi oleh syaitan. Ajak dia masuk Kristian, masuk Yahudi sebagainya. Dan bahkan benda tersebut uh, disebut oleh Imam Ahmad sendiri. Anak dia tanya bapak dia. Kan, anak dia kata bapak nak mati. Anak dia dengar bapak dia kata, tak, tak mau. Tidak, jauh, jauh. So pelik kan kata, lepas tu bila bapak dia sedar, dia tanya bapak dia. Apa, apa sebab tadi kan? kan? Dia kata syaitan datang kepada aku, dia kata. datang belah kanan ajak aku mati Yahudi. Yang ni ajak mati Nasrani. Aku dia kata jauh, jauh, jauh. Jauh tak jauh daripada datang Maksudnya kalau ikutkan dekat situ uh, ada orang diduga dengan dugaan tersebut cuma bayangkan kalau orang yang dia bergantung dengan manusia orang yang bergantung dengan apa contoh untuk guru dia ustaz dia capal ke yang nah, bayang capal ketika tengah syaitan datang tu bayang capal apa agak apa jadi tak pasal sudut asal dia memang itu dugaan sebenar yang saya terang pada abang tu saya kata sebenarnya pembiasaan kita dekat dunia ni bila kita susah ingat Allah bila kita sakit, ingat Allah. Benda tu akan bawa sekiranya kita nak mati pun, kita akan balik kepada Allah Ta'ala. kalau kita sakit je, Hello Ustaz, saya punya keluarga ni, tak tahu kenapa jadi. Ha. Sampai situ, keluar hukum Ustaz tu. Awak sepatutnya ikut sana. Ha. Saya cakap macam mana? abang tu macam, dia, dia, bila dengar cakap macam ni kan, semua orang takut. Ustaz bimbang lah pasal semua orang akan, akan ada dugaan masing-masing. Ada mungkin tak ada, tak ada duga. Ada orang yang dia kena duga. Cuma ketika dalam apa mabuk kematian tu kan dia sedar tak sedar sedar tak sedar tu kadang-kadang benda sebut ialah kita bimbang pasal itu penamat kata-kata kita akhir kalam kita yang akan dikira selawat Allah di situlah duduk dia. Sebab tu bila kita dibiasakan sekarang lagi jangan minta selawat Allah. Jangan rayu, jangan harap selawat Allah. Ta jangan takut selawat Allah. Jangan bimbang selawat Allah. Jadi benda tu kita kan sampai time kematian tadi tak adalah nampak muka Habib dan sebagainya. Dia kata datang, Abu ya datang Abuya datang. Ha. Eh, kita pun, eh, Abuya pulang lah. Ha. Masalah lah. Sebab tu kita tak ada suruh bergantung dengan manusia. Balik kepada Allah Ta'ala semua sekali. Itu yang, yang benda yang saya dapati dalam masyarakat kita ni agak takut. Jadi abang tu dia macam, dia kata habis tu, Ustaz, habis tu kalau sekiranya orang tu baru masuk Islam, dia dah syahadah, Kemudian, usul dia, dia mati. Jadi ketika kematian tu macam mana Ustaz? Kan ilmu dia tak banyak. Ah, ya dia, ilmu tak banyak kan. Saya kata bang, ilmu manusia ni banyak tak banyak tak penting. Tajuk dia adalah amal. Banyak mana ilmu dia diamalkan. Kalau ikutkan kepada alim tentang agama, tahu tentang kitab. Golongan ahli kitab Yahudi tu, pendeta dia paling tahu tentang kitab. Tahu tentang Nabi. Tahu kebenaran. Tapi tak ikut pun. Itu masalah bahaya dia. Sebab kadang-kadang kita ni sibuk dengan uh, petambah ilmu tapi ketakwaan tak ada. Salah. Takwa tidak ada. Ilmu mak, makin banyak. Padahal, padahal ilmu ilmu tidak hujah ke atas kita pula nanti. Makin banyak kita tahu tapi tak ada beramal langsung. Jadi saya kata saya contoh pada dia pasal kisah yang Saya seorang sebenarnya sebut tu yang kisah budak-budak muda naik Land Cruiser pergi ke Padang Pasir jumpa pengembala kambing uh, tahu akan nak beli kambing pengembala tu sebut. Dia tanya kembali tu? Badui, ni kambing kau. Dia kata bukan bukan. Aku kerja. Jadi dia kata eh, Jual satu kambing ni. Kambing dalam harga berapa ratus je? Lima ratus je. Seko. Jual seko. Eh tak boleh. Bukan aku punya. Dia kata. Kami belilah dengan harga. Dua ribu. Dia orang kan. Pakcik Badwi tu kata tak boleh. Bukan aku punya. Dia kata. Dua puluh ribu. Don't, don't up. Alang aku beli. Nanti nanti kau ambil duit ni. Jual kami. Nanti kau beli lain. Ganti je lah. Eh dia kata tak boleh. Bukan aku punya. Dia kata. Sampai last kali pak cik tu kata langit bumi tak cantum macam mana aku nak jual kat engkau. <laughs> badui punya perumpamaan kan. Jadi dia kata dia kata 200,000 dia, dua tu ribu dia tawar, kan. Badui tak jual. Saya so dia kata nanti kalau aku jual pada engkau aku nak jawab apa pada Allah Taala nanti. Akhirat nanti aku nak jawab apa? Kalau ikut pak cik tadi kan, kisah ni sebenarnya kisah ulangan. Budak ni buat pada orang zaman sekarang, badui zaman sekarang. Uh, Ibn Ibnu Omar buat pada badui zaman dia. Dia jaga kambing. Ibn Umar tawarkan benda yang sama. Nak ambil, nanti suruh jual. Jual kat dia, nanti beli lain. Gantilah balik. Jadi lelaki tu kata apa? Kalau aku jual kat kau, aku jawab apa depan, depan Allah Ta'ala nanti. Ibn Umar dengar menangis. Ibn Umar menangis. Pasal dia ni bukan sahabat Nabi. Bukan orang yang dekat dengan Nabi. Tapi takwa tu ada. Saya kata takwa tu yang penting. Kalau dia kata kalau abang belajar banyak pun. Kata. Tapi tak ada takwa, tak guna juga. Sudut ni yang masalah dia. Sebab Balik pada asal bantuan yang Allah berikan untuk orang bertakwa. orang yang yang nak mati tadi kan. Bukan dalam surah apa dalam surah uh, Ibrahim ayat 27. Nah, ha, dan surah Ibrahim ayat 27 atau yang dia kan alladhina Yusabitullahu alladhina amanu Akan mengukuhkan Allah Ta'ala Orang-orang yang beriman bil qawli thabiti dengan kata-kata yang kukuh fil hayati dunya wa fil akhirah dalam kehidupan dunia dan pada akhirat dapat orang tafsirkan pada akhirat tadi start dengan apa mati dia takkan lari pendirian ketika nak mati tu dia takkan goyang siapa yang bantu Allah kan kita duk hafal lah geria kan <laughs> tak guna juga tu balik pada asal je sebab tu meaning atau kalimah tadi kena belajar tapi dalam masa sama, ialah realiti dia pada masalah amal. Maksud amal tadi adalah kita ber bereaksi ber ber dengan kalimah-kalimah uh, tadi sebiji macam yang dikendaki kepada kita. Bila kata la lah Allah tadi kan, tiada ilah kecil Allah Ta'ala lah. tak boleh kita ada uh, sebarang pergantungan pengharapan kepada selain Allah Ta'ala dalam kehidupan kita. Kalau ada, uh, dan kita hilang ruang tadi. La ilah Allah tadi akan hilang nilai. So, sepatutnya dengan kata la ilah Allah, maksudnya kita tak ada yang kita sembah. Tak ada kita harap, kita rayu kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Ni pelik kan? Kita ajak benda yang benda yang benda yang asas agama. Tapi orang kata kita Wahabi. Kan? Inilah Wahabi, ajak sembah Allah Taala aja. Itu keluar ayat tu. Tak dengar, dengar. Masalah Wahabi ni, sikit-sikit Allah, sikit-sikit Allah. Ya, realiti betul tak? Itu yang berlaku sekarang. Kadang-kadang fikir balik apa benda yang orang buat ni. Tak bagi kita minta dengan wali, tak bagi tawasul-tawasul tak bagi berharap dengan wali, tak nak pakai-pakai apa apa lah lambang-lambang. Ha? Tak nak tak tahu ulama kan. Ha, sibuk Allah je. Ulama tak tengok. Cakap cuma cekai tu. Realiti realiti dia itulah dia. Szikir Allah, sizikir Allah. Sizikir nabi. Tak perlu ulama langsung. Realiti dia adalah itulah sebenarnya. Kita balik kepada apa yang dibawa oleh para ambiak, Okay. Kalau Ibn Atiyah berkata Ibn Atiyah. kulluhu. Dan ini kesemuanya. Solat-solat. Ataupun yang kata. Lafaz subhanallah walhamdulillah walah inallah Allah akbar tu. Innama huwa ala, ala jihatil misal fil hasanat. Ia hanyalah pada sudut contoh. Pada perkara-perkara kebaikan. Dia bukannya the whole yang semua sekali. Dia adalah contoh bagi kebaikan yang dimaksudkan dalam ayat tersebut. Dan bila kita rujuk balik macam saya sebut tadi kan pada hadis nabi wuduk kita langkah kaki ke masjid hari jumaat Ramadan semua sekali adalah apa penghapusan bagi dosa. Cuma dosa tu dosa yang kecil eh. Dosa besar tak kena taubat. Sebab so, dalam hadis nabi yang nabi kata as-salawatul khams solat lima waktu sehari semalam wal jumaah la -jum jumaah jumaat ke jumaat seminggu sekali. Ni lima kali sehari, ni seminggu sekali. Wa Ramadan ila Ramadan Ramadan ke Ramadan setahun sekali. Semua tu adalah harian mingguan tahunan tu mukaffiratul lima bainahun penghapus dosa bagi apa di antaranya. Tapi ujung tadi sebut idza tanabal kabair kabaira. Apabila dia menjauhi dosa dosa besar. Dosa besar macam zina, minum you know, arak, berjudi, yang you know, apa dosa besar ni yang disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam <coughs> atau al-Quran. Dia kebiasaan datang dengan janji neraka. Janji neraka. Dijanjikan neraka apa dengan dengan jelas terang-terangan. Diancam dengan laknat. Ha, itu dosa besar. Ada pun dosa kecil. Tadi macam cium tu lah. Dosa kecil lah tu. Kan? Dosa. kecil. Jadi mana-mana dosa yang disebut sebagai akan memasukkan orang tuan neraka terang-terangan eh, sebut. Atau dilaknat. Dijanjikan dengan neraka, janjikan dengan laknat, maka itu dianggap dosa besar. Ini kena buka kitab Kabair pun baca kan sini. Kabair Imam Az-Zahabi. Kabair kan? Pernah kan dulu? Oh, daurah je. Okey okey. Ha, ada kitab tu memang sebut semua sekali lah. Disusun balik mana dikata dosa-dosa besar. Ha, tapi yang dosa kecil macam kita tersasul ke mata kita terjeling kaki perempuan ke Ya yeah, kalau tak, dia ada sengaja tak sengaja Sampai peringkat zina jadi dosa terus besar lah Sebab so, benda tersebut kan kita lihat benda berkenaan benda yang Attempted kan Lintas-lintas nampak Nampak bayang Tepi pantai orang pakai baju tak cukup Nak tengok ke tak tengok <laughs> Abang kita tak turun terus Tak <laughs> tak bawa isteri okay. Yang bawa isteri tak kisah Buatlah tahu je okay. Contoh, -contoh lah contoh kan Macam mana kan dia Orang tak apa tak malu banyak dekat peti pantai Kita turun terjun kita Hebuk hal kita lah kan Benda tu kita nak ngelak macam mana kan <laughs> So hal tu kan Nabi kata lah Pada Ali kan La tutubi'in nazratan nazrata Yang kau susulkan pandangan yang pertama dengan yang kedua Fa'inal kal'ula Untuk kau yang pertama tu Kau tak tak dosa Walai salakal akhirah bukan yang kedua Yang kedua yang, ke, yang kemudian tu bukan dah Kali kedua kau tengok balik Itu ah, bukan Yang pertama tu Ya Memang tak di dosa Tak anggap dosa ter ternampak kan sengaja dan nampak dah macam dia jauh tu nampak macam orang tu pakai baju tak cukup jangan pandang <sukain> eh, eh, <mem detta jeune> nah lah jangan <tững> macam julik eh betul lah tu panggil lah weh buat tengok tu ha, lagi masalah ha, lama lama kan ada pula ngajar pandang sekali jangan, jangan ada alih dah tu masalah juga bukan rezeki dugaan Allah Ta'ala tak <skeleton look..." tooky> okay. okay. ada rezeki eh ya? baik So, so, kena faham je tu. Maksud dia, bila dosa besar ni, dia ada janji-janji. Bahkan aa, ada hudud. Dosa yang ada hukuman Allah taala dunia dan akhirat. Contoh macam apa, curi dan sebagainya. Itu ha, dosa-dosa perlu bertaubat. Perlu bertaubat. Ada ha, pun dosa-dosa kecil, boleh dihapuskan. Kata-kata kita cakap yang sesekian ke benda sebagainya. Boleh dihapuskan oleh ibadat-ibadat harian. Okay, baik. fi tafsiri ulihi ta'ala daripada tafsiran firman Allah Ta'ala. surah Al-Baqarah ayat ketiga. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Sifat orang bertakwa ni adalah orang yang beriman dengan ghaib. Geng-geng apa apa dukun apa uskun geng yang apa bunga -bunga bangang ni kan. Tak dia kata tengok aku tak percaya dengan ghaib. <laughs> tak masalahnya kan. Solat tidak apa tidak hantu jemalang dia percaya. Kan? Malaikat apa pukul terajang dia kata mati tak nak tak, tak ingat buat mesti ingat ada siapa tu? yang yang sika-sika sini saya ingat Dr. Pendekar Kamsa sebelah dekat sebelah doktor tak percaya aku kan tak percaya berkenaan dengan jumbalang syaitan dan Quran ada jadi Dr. Pendekar Kamsa jawab dan Quran ada syaitan ada jin ada sekian tak ada jebalang tak ada toyol <laughs> saya tengok tengah-tengah gila je ni ha, itu masalah sebenarnya kan perempuan apa hantu suka perempuan seksi <laughs> sampai sekarang saya tak faham kan apa jadi sekarang tak tahu tak hidup lagi eh? mati lah ya? jadi macam tu lah, sekarang kat Indonesia banyak macam tu geng-geng tu dia, dia suruh kita percaya ustaz-ustaz tak percaya hantu, tak percaya setan, kita percaya wujudnya makhluk tadi, tapi kita ada tahap, apa kemudaratan dia buat pada kita tu sampai kita takut daripada tangkut jebalang tu beri pagar rumah tu cucuk paku sana, garam sana empat penyuru lepas tu, lepas tu dia dalam rumah tengok cerita, cerita bukan-bukan dia, dia tahan apa eh <laughs> Apa ni dia disekat masuk tadi? Kalau awak paku rumah, apa, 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 pagar rumah tu, lepas tak buat dosa, saya pun nak buat juga kat rumah saya. Lepas buat ni kan, dosa pun nak buat pun. Kan? Nak, nak buka kan? Tengok-tengok orang tengok, nyanyi, nampak ketiak kita. Astaghfirullahaladzim kan? Ini tidak pun jadi macam tu. Maka tak senonoh lagi banyak. Majalah artis bukan-bukan ada, gambar tak tak betul ada, patung guna rumah pun ada. Macam mana awak boleh kata pagar rumah daripada hantu? Siapa jadi hantu sebenarnya? Dia belum lagi buat cerita Nabi bagi Al-Baqarah tiga hari je. Tok Ustaz tu punya sampai 30, tahun. Habis bayar hutang. Tahu habis bayar hutang rumah, setan tak masuk rumah tu. Biar benar. 30 tahun ni kan? Selagi tak beralih paku tu. Apa tak senonoh macam ni kan? Okay, jadi raib. Okay, apa raib ini maksudkan? Ayat ni kata, orang bertakwa ni adalah Al-ladhi na yu'minu nabil raib puasutan letakan. Qala Zir uh, salah seorang ahli tafsir eh dengan tabi'in -tabi al-ghaib al-Quran. Orang beriman al ghaib adalah beriman dengan al-Quran. Qala Atq berkata Atq bin Abi Rabah al-ghaib al-qadar. Qala Raqib, Raqib Asfahani wa qawlu Zir bahawa al-ghaib ialah al-Quran. Kata kata mana Zir Raqib Asfahani dia kata uh, kata uh, dan kata-kata Zir ya Zir eh uh, bahawa ghaib itu adalah al-Quran. Wa qala ata anhu qadar. Okey, dia kata dia kata tamsil li ba'di ma huwa ghaib. Dia adalah contoh bagi apa yang ghaib. Sebab memang kalau kita ikutkan sebenarnya nak tahu ghaib tu apa, sebenarnya para ulama kata rujuk balik pada hujung Al-Baqarah. Amana ar-rasul bima unzila ilaihi min rabbih. Tu Quran. Wal mukminu beriman pun beriman sama. Kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ni semua ghaib. Allah itu ghaib. Kita tak pernah beriman Allah Ta'ala dengan nampak. Rasul dapat wahyu. Mana awak nampak? Kitab turun. Mana awak nampak? Malaikat. Awak tak nampak? Awak tak nampak? Semua ni ghaib. Itu dimaksudkan ghaib tadi. Dan, dan beli korang tanya kan. Ustaz kita pun memang ghaib kan. Jadi hantu setan kena percaya. Saya kata ghaib ini dimaksudkan dalam Quran tu lah ghaib yang kalau awak percaya awak jadi takut Tuhan. Awak jaga dosa pahala. Itu ghaib ini dimaksudkan. Ni raib apa contoh macam apa percaya hantu setan ni kan. Tak tambah pun. Saya jumpa orang tu dia cerita dia percaya raib. So dia percaya tentang kuasa raib-raib ni. So dia pergi ambil tapi abang tu bertaubat lah kot. <tipul> cerita waktu dia muda-muda tu -muda mak pergi korek-korek kubur orang mati. Kawan dia pasang pasang ni letak lilin ambil minyak dagu. Dia nak ambil minyak dagu ni, dia jangan buatlah cerita bacaan saya tak tahu. Tapi syarat orang yang kita kata minyak dagu nak diambil ni, mati dibunuh. Okay, dia kena sulung, anak sulung. bapa dia sulung, mak dia sulung. Ah ha, bapa dia sulung, ha? Eh, memanglah setan bagi syarat bukan-bukan. Tak memang ada. Saya, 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 secara saya jumpa orang macam tu. Ada je saya jumpa. Orang tu sulung lelaki, bapa dia, bapak dia sulung, mak dia sulung kahwin. Anak dia kita kata, anak kau ni orang yang buat minyak dagu ni anak dia suluh kan anak ni kau hati kena bunuh nuang, memang jadi minyak dagu ni dia cerita dia kata dia, dia pegang belakang kawan dia bakar depan tegakkan mayat dia dia korek lubang kubur tu kan dia kata waktu tengah bakar tu ustaz dengar bunyi macam-macam dengar bunyi rimau lah di pokok gayu gayung sebagainya keliling kawasan dia kata kawan saya bakar saya tak, tak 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 berani dia kata saya pegang tegakkan mayat je saya duduk belakang yang ini percaya pun bukan, bukan ni percaya dengan, dengan apa jin lah sebagainya tapi perasan tak tidak bawa takwa. Bom-bomoh ni kan, Rabu bini orang sebagainya. Selamba aje. Bukan hadi min Allah tu yang awal. Hadi min Allah tu baru je. Yang dulu-dulu pun sebenarnya dalam tarekat. Ha ni ni, ni kenapa kenapa hadi min Allah tu dia peluk bini orang dan sebagainya, orang kata tak tak kisah. Suami dia pun tak ada rasa ghirah. Tak ada rasa cemburu. Sebab bagi orang belajar tarekat, tok guru dia tu, guru tarekat tu atau khalifah tarekat dia seperti nabi. Bahkan seperti ayah dia. Bapak dia orang sendiri Macam bapak sendiri So bila bapak sendiri dengan bini Dia macam Macam mahram lah dia kata Apa masalah dia ha, Tak tahu cerita Tapi dalam masa yang sama apa Khalifah tu nak anak dia Boleh pula Kau tak, tak boleh lah kahwin lah Cucu Mana boleh kahwin cucu Awak cucu kahwin cucu awak Dia nak anak orang tu ambil juga Ini benda kan banyak orang tak faham lah ni sebab dendam tarikat tu guru. Sebab tu dalam apa apa Ishan Kabani pun salam. Ishan Kabani salam perempuan. Nazim Haqqani salam perempuan. Sama je. Sebab so bagi dua orang benda tu macam perempuan tu anak dia. Dia ni macam ayah dia, ayah dia, kedai tu. Ayah dia, ayah dia. Ha ni ayah dia, macam ayah kita sendiri. So bini anak kita apa ini dia macam mak kita sendiri. nah itu itu kepercayaan dan kepala dua orang sebenarnya. Sebab tu diorang-diorang tak kisah macam tu. ajar macam tu. Lepas tu peluk-peluk. Lepas tu macam cerita. Bukan baru lah. Lama dah. Lama dah benda ni. Semua tarikat amal macam tu. Pelik tu. Alakul lihal kan. Jadi, raib yang diorang ada ni kan. Yang tajian hantu setan ni tak bawa takwa pun. Lepas tu kena faham raib yang dimasukkan Quran tadi. Yang mana ditafsirkan sebagian para ulama' Dia ujung-ujung Sebab Quran ni Dia mesti ada kaitan awal dengan akhir Kan awal dengan tengah. Tengah dengan hujung. Mesti ada link. Pasal, -pasal dia macam satu surah tu. Satu cerita yang komplit. Mesti ada awal mesti ada akhir. Mesti ada penamat. mesti ada keputusan. Mesti ada pembukaan. Mesti ada isi kandungan. Kalau orang tak faham dia tak tahu cerita sebenarnya macam mana. Tapi bila dia faham balik. Bila raib kat sini sebut kan. Buka ujung. Ayat yang kata. Amanar rasulubima unzila ilaihi min rabbihi. Itu yang Quran tadi. Wal mukmin orang beriman pun beriman sama. Kolun amanabillah billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Itu sebenarnya masukkan dengan masalah ghaib tadi. So yang lihat kat situ. So, jadi apa kata-kata antak qadar dia adalah tamsil li ba'di ma huwa ghaib. Dia adalah contoh bagi pemberian contoh bagi sebahagian apa yang ghaib. Walaisa zalika bi khilafin bainahum. Itu ada canggahan di antara mereka. Walaupun mereka sebut apa masing-masing sebut dengan contoh-contoh berbagai, tapi semua tadi sebenarnya balik pada satu. Yang saya sebut tadi kan, raib yang bawa kita kepada takwa. Raib yang bawa kita kepada takut Tuhan. Kalau raib yang tak takut Tuhan tak guna, buat apa? Kan? Bal kullu kullun ashara ya. ila al-ghaibi bi mithal. Bahkan setiap orang sebenarnya memberikan mengisyaratkan kepada raib yang dimasukkan dalam Quran tadi dengan contoh masing-masing. Maka semua tu sebenarnya ghaib tu adalah bila kata rukun iman tu, ya semua tu ghaib. Allah kita iman dengan ghaib. Pakai kita takut Allah Taala pun dengan ghaib, bukan dengan nampak. Para malaikat pun Nabi beritahu, Allah Taala tahu beritahu bagi kita tentang malaikat ada. Tapi kita tak nampak lah malaikat, tunggulah mati. Bagi kita nampak. Kan tak nampak lah. Memang kita tahu malaikat salin amal kita. tapi kita, tu itulah amal amal yang kita ada tu tak ada. Sampai kawan dengan malaikat, kawan dengan jin ada. Kawan malaikat tak ada bercakap dengan jin. Belajar bercakap dengan malaikat lah. <laughs> tak nak pula kan. lepas tu malaikat mana kitab. Bila sudut gaib kitab ni adalah cara revelation tadi. Cara wahyu turun kepada semua para nabi tadi. Tak ada siapa hadir. Cik nabi tersebut saja yang hadir. Musa dapat Taurat pun ni seorang-seorang. Kan Isa. Kan, ni Muhammad SAW dapat al Quran kan. Di Wahirak. Pun seorang-seorang. Raib. Kemudian Rasul tu sendiri kan cara dia dilantik oleh Tuhan. Raib. Right. Cuma kita ada kan ni kadang-kadang bila orang tu mengaku rasul sebagai kan. So kita katalah apa bukti awak Rasulullah? Ha, uh, ada lah bila nanti <laughs> ada surat kan. Kita kalau orang tanya apa Quran lah. Kita kata ini Quran ni bukti Muhammad Rasulullah. Ni kan ilang Quran ni eh. Quran banyak Quran ni. Kebetulan macam ni banyak Quran okey. <laughs> Baik. Jadi mana Quran ni adalah bukti Muhammad Rasulullah. Kau tahu tak cabar orang Arab untuk bawa lawan kepada hati Muhammad Rasulullah ni dia bawa macam Quran. Maka cabaran tu sampai sekarang berjalan. Tak ada siapa boleh buat. Okey jadi untuk apa Muhammad kan? Kemudian okey Rasul. <coughs> kemudian apa hari kiamat? Penuh raib. Kita tahu dunia kan, kiamat tabi, akan kiamat tapi akan binasa tapi bila tak tahu. Okey macam tu kiamat diri kita? Bila kita akan mati? Penuh raib. kemudian akhir sekali qadar kan? Qadar apa ketentuan Atang Allah? Penuh raib daripada kita. Kita tahu kita ada ketentuan kita tak pilih kita jadi anak siapa, bapa kita siapa, adik-beradik kita siapa. Semua tu kita tak pilih. Tapi benda tu ada ketentuan. Ya ada ketentuan. Mesti ada ketetapan. Mana ada benda random? Mana ada benda random atau diciptakan <coughs> dekat dunia ni? Semua bersusun dan beratur. Kalau kita ni random, mungkin mata belakang ni, atas satu mata, bawah dagu satu mata. Nak cakap macam tu ha. Kan? Okay. Telinga macam ni, itu random. Ini tak ada random. Ini semuanya beraturan hingga berketetapan. Dengan sebab itu, kita kata, ghaib yang dimaksudkan tu boleh dicontohkan dengan macam-macam benda. Quran itu sendiri kan, kata Quran. Betul? Ghaib. Balik pada asal, ini semua ni contoh sahaja. Bukannya kesemua yang dimaksudkan. Okey, baik. Okey, Alhamdulillah, kita berhenti situ. InsyaAllah nanti kita ada lagi dua. Eh? Lima dan enam kita ambil nanti. Kita habiskan. Lepas tu nanti kita masuk kepada taujih Qawwal Salaf. Okey, baik. Ada soalan? Yeah. Sama lah haram lah. Yang ibu tak apa. Dah pasal lah dia kadang-kadang kan. Kadang, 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 kan? Tanpa, tanpa uh, alunan lagu muzik tadi kan. Bukan tak boleh buat benda lain. Jadi apa, jadi apa, yeah. panggil apa? Uh, kreatif sikit lah. Ambil bunyi air terjun ke. Ambil bunyi angin ke. Boleh je. Kan boleh kan. Boleh je apa masalah dia. Kan muzik kenapa nak kena ada. Nah, ini masalah dia pasal kat bagi, orang yang apa yang yang berfahaman kata masalah dia dia, dia, dia kata dah muzik haram. Kemudian nak iklan kena kena. Siapa kata kena letak? Ada je iklan senyap jadi je. Kan? Dulu tersuja saya. Eh? Berlakon Tak ada muzik benda pun kadang Ketuk-ketuk-ketuk kepala tu jadi Terus jadi Charlie Chaplin ada muzik lah. Kan Ni ketuk ke tak Ketuk ke tak je Kelakar <laughs> Jadi tak ada Tak ada tajuk lah Dia patutnya dia lebih kreatif Sebab Allah Tuhan jadikan Apa kita ni Tak terikat dengan Dengan cara orang Kan Luar Pilih luar kotak lah Kenapa nak kena pakai Alat muzik tadi Bunyi alam yang ada ni Banyak Bunyi alam ni Banyak Macam orang buat ka Akapela kan suara dia yang yang tak boleh tu alat muzik tersebut. Faham tak? Bunyi alat muzik tu. Kalau suara kita sedap, memang sedap. macam mana? Faham tak? Suara sedap tak ada masalah. Dia dia benda tersebut alat tu. Sebab tu Nabi sebutkan apa apa la aku nafii akhir ummati. Akan ada satu kaum kena umatku. Kaumun. satu kaum yastahiluna al-hiraw wal harir. Yang menghalalkan kemaluan dan juga sutra wal khamr wal maazif arak dan juga alat muzik nabi sebut yang tu nabi direct ini dalam nafas bukhari cuma yalah bagi geng-geng yang tak puas hati dia kata hadis ni muallaq hisham bin ammar ni guru bukhari tapi bukhari tak kata hadasanah hisham bin ammar bukhari kata qala hisham bin ammar sedangkan riwayat tersebut sebenarnya bercantum bukannya putus ala kulihal kalau kita jaga kan diri kita kenapa nak buat juga Nabi bukan golek dengan para sahabat kan. Bila bila kata Imam Ghazali sendiri, rahimahullah. Saya ingat dekat Yaman kita buat diskusi tajuk ni. Lepas buat diskusi kan. Kita ada gendang silat. Ada gong dan sebagainya kan. Stop pakai. Sampai satu hari tu kan. Geng-geng muslimat minta pada uh, pelajar lelaki. Kadang-kadang orang tak pakai bagi kami lah. Lepas tu geng-geng pesatuan pelajar jumpa saya. Really? Macam mana? Saya kata kita belajar. Saya bukan nak paksa orang ikut kita. kita. Tapi pandai-pandai sendirilah. I Mungkin mean, kita pun rasa tak nak kat situ. Pasal bila diorang bahas tajuk tu, ada yang bawa kata-kata Imam -kata Ghazali kata boleh untuk ketika hari keraian, hari kelahiran anak sebagainya. Tapi ketika hari tu je. Hari perkahwinan tu je. Bukan 4 jam dengar lagu. Apa-apa yang dengar lagu? Tak kerja lain ke? Faham tak? Nak dengar lagu sekali-sekala tu, maksud dia ketika hari keraian yang Aisyah Rulana bagi budak kecil bergendang dalam rumah tu kan. Yang yang apa, menyebut syair-syair tentang apa, atuk nenek mereka berperang dulu. Memang Aisyah duduk dengar. Nabi ambil kain tutup kepala, ada tempat lain. Nabi tak dengar. Nabi tutup kepala. Kemudian Abu Bakar datang. Amin zbang syaitan fi baitul Rasulillah. Adakah sunnah syaitan dalam rumah Rasulullah? Dia First dia masuk rumah, dia kejar Aisyah. Dia tahu ini mesti Aisyah punya kerja. Dia pukul Aisyah. Nabi bangun, Nabi sekat dia. Nabi kata setiap kaum ada kerakian, ada perayaan. Ini hari perayaan kita. Jadi Abu Bakar diam. Aisyah tak ada pula kata dengan budak tu. Okey. Main balik tak? Budak-budak tu duduk diam, tunggu takut. Aisyah nampak Abu Bakar lepa dia sebut disebut Dato' Halau keluar. Lu tak sambung tau. Walaupun Abu Bakar dah tegur tu, dan Nabi dah jawab, dua dah bukan lepas main balik. Eh, hey, Nabi bagi. Ha, ah, tak ada. Mana <laughs> ada. Dua diam ketakutan. Abu Bakar je real. Orang pun kan kata, sebelum syaitan dalam Rasulullah. Sebab tu saya tak faham warak macam mana tau. Belajar warak maksud dia apa, dosa tak ni, tak nak cakap baik. Tiba-tiba benda amalan. Orang bukan-bukan berakhlak kita ambil jadi amalan kita. Bergendang dalam masjid dan sebagainya. Gila ke? Kan? Ya oh, Allah. Kan? Apa ni? Sewil ke kan? mana-mana apa? Zuhud dan tawaduk. InsyaAllah tu. Kalau tunduk pengatas tasbih saya faham. Allah. Ya, na, na, kan? kan? tak apa dah bagus. Yang sekarang sekarang ke Indonesia dah, dah, dah upgrade. Bukan sekat yang biasa je. Siap lagu dangdut lagi. Hari apa penamat belajar hafal Quran. Majlis majlis penutup isak kretek, isak kretek lagi. Ambil kau. Ha. Nak kata haram tak mana? Pasal dah awak boleh halalkan satu alat, awak akan halalkan dua alat kedua. Lepas tu saya ulang balik. Yang berlaku dalam dalam zaman Nabi dahulu, benda tu limited. Limited kepada eh perkahwinan. nak hari berkahwin kan? Hantar pengantin. Ya. Yeah. Budak-budak kecil akan bergendang. Bukan mak-mak orang ni. Oh, ini zaman kita ni mak-mak orang duduk di atas pentas gulik-gilik diri lagi apa hal. Zaman Nabi tu budak-budak. Belasan tahun, kecil-kecil lagi. Yalah. Yang tu tua ni dia duduk dah, dah jadi bini orang, nenek pun nyanyi-nyanyi lagi. Kau gila ke? Saya tak faham betul. Dia nak faham ke sekarang. Dia, dia kadang macam tau. Sebab tu, geng ahli bida'ah ni, dia benda tu seinci tau. Dahlia tu seinci je. Dia bagi kita satu satu batu. Dipakai untuk satu batu punya amalan. Bahasa benda tu apa? Bab ni je. Banyak ni je sebenarnya. Ha, tajuk tu limited. Kalau orang tu kata nak pakai kan, limited sangat. Sebab tu jauh elakkanlah. lah. Kalau lebih baik daripada kita apa, turun macam apa, muzik ni halal. pun, uh, haram. Kemudian kita nak buat iklan. Pakailah benda lain. Banyak benda. Bunyi jamban pun boleh. Flash. Orang macam mana? Kan betul lah. Ya, macam geng-geng apa motor. Dia pakai bunyi motor cukup dah. Itu kan ada muzik. Faham eh? Okey, dah eh? Tak ada tak ada soalan lain. Ada. ada. Okey, wallahu alam kita berhenti kat sini. Insya-Allah sambung kemudian. Pada masa akan datang. Wassallallahu ala Muhammadin rabbil alamin. Subhanakallah ala bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.